RFID D Plus laluan Juru Skudai bermula 10 malam ini. Pasukan Senoi Prat akan dikerah ke Pos Bihai mulai Rabu depan. Assalamualaikum dan selamat petang. Saya Azamuddin Hussein. Berita Wilayah 15 Januari membawakan laporan terkini dari seluruh negara. Dan seperti biasa, lintas langsung dari Sabah dan Sarawak. Juga bersama kita hari ini, langsung dari Labuan. Terus setia bersama kami. Saudara, kurang 5 jam lagi ke detik pelaksanaan sistem pembayaran menggunakan teknologi Touch and Go, identifikasi frekuensi radio RFID di Lebuh Raya Plus. Transaksi akan dilaksanakan di laluan Juru Pulau Pinang hingga ke Skudai Johor mulai 10 malam ini. Di Pulau Pinang, rata-rata pengguna menyambut baik pelaksanaan transaksi tersebut. Laporan Zatul Ikmal Muhammad Noor. Lebuh Raya di negara ini lah. Menjimatkan masa dan melancarkan perjalanan trafik. Itu antara reaksi yang diberi pengguna berhubung pelaksanaan transaksi RFID di laluan ini. Menerusinya, minima satu lorong RFID akan disediakan membabitkan 83 Plaza Tol di Lebuh Raya Utara Selatan. Pelaksanaan RFID juga dilihat akan memudahkan pengguna kerana tidak perlu menghabiskan banyak masa untuk membuat pembayaran di Plaza Tol. Dia macam saya dah pakai Touch and Go, dia kena, yalah, ramai pengguna, dia kena berhenti, kena buka tingkap, kena scan, kan? Tapi kalau pakai RFID ni, saya macam smooth saja dia. Smooth, mana kata tak banyak masa menunggu, tak banyak buang masa banyak. Senang bagi saya lah untuk orang travel. Untuk memudahkan dan melancarkan perjalanan trafik di Lebuh Raya di negara ni lah. Macam dulu kalau macam kita pakai Touch and Go, dia menyebabkan kesesakan di tol-tol utama di Lebuh Raya sini. Pengguna juga tidak perlu lagi ke kaunter tambah nilai kerana ia dihubungkan dengan Touch and Go e-wallet. Pendapat saya RFID ni kira bagus lah. Dia ada tambahan di antara kita ada smart tag dan juga Touch and Go. Kadang-kadang bila kita tengok lorong smart tag tu penuh, lorong Touch and Go tu penuh, RFID ni ada ni kira bagus lah. Tak payah nak buka-buka tingkap bagai, lalu cuih tiang terbuka. Kira ada tambahan, bagus lah juga. Orang kata, juga. Tapi bila RFID ni ada ni, banyak soft dah. Bila sebab Touch and Go ni kan, dia satu kereta tu sampai dia nak kena berhenti, dia nak kena touch. So dalam situasi macam musim perayaan, paling clear orang nampak lah. Kalau kereta banyak, masih lagi jam. Tapi bila RFID ni ada ni, ada tak jadi macam tu lah. So jimat masa mudah banyak lah, banyak mudah lah. RFID memang terbaik lah. Dengan pelaksanaan RFID di Lebuh Raya Plus, ia akan memberi kemudahan kepada pengguna selain dapat mengelakkan sentuhan fizikal di lorong-lorong tol. Zatul Ikmal Muhammad Noor, Berita RTM. Baik, Kementerian Kesihatan KKM menilai semula dan menetapkan tempoh baru pengasingan kes positif COVID-19 serta kontak rapat. Menterinya Khairi Jamaluddin Abu Bakar berkata tempoh pengasingan kes positif COVID-19 dipendekkan kepada 7 hari membabitkan individu sudah lengkap vaksinasi serta tidak bergejala.
Bagi tempoh pengasingan kontak rapat pula, individu yang sudah menerima dos penggalak perlu menjalani kuarantin selama 5 hari. Manakala tempoh 7 hari ke atas individu yang lengkap vaksinasi, yang belum lengkap atau tiada vaksinasi. Tempoh yang dinyatakan itu berkuat kuasa esok dan turut terpakai ke atas mereka yang sedang menjalani pengasingan dan kuarantin. Bagaimanapun, prosedur sedia ada bagi pengurusan pengembara yang baru tiba ke Malaysia masih terpakai. Penilaian semula itu dibuat berdasarkan data, sains dan pengalaman negara lain berkaitan pengurusan kes positif COVID-19 dan kontak rapat kepada kes positif. 4,000 penerima dos penggalak dijangka hadir pada hari pertama operasi Pusat Pemberian Vaksin PPV Integrasi di Ideal Convention Center IDCC Shah Alam. PPV itu akan beroperasi selama 2 bulan sehingga 15 Mac 2022. Operasi PPV IDCC Shah Alam bermula 8 pagi hingga 9 malam. Menurut pengurus PPV IDCC Shah Alam, Dr. Nor S. Nani Awaluddin, PPV berkenaan bakal menyumbang 40% penerima dos penggalak secara keseluruhan. Pusat pemberian vaksin integrasi yang baru dibuka, kami merangkumi lebih kurang 40% dari jumlah keseluruhan secara harianlah penerima vaksin yang diberi temujanji untuk AstraZeneca. Untuk Lembah Kelang ke ataupun Indonesia? Yang daripada 4 integrasi itu adalah Lembah Kelang. Betul, 40% daripada yang jumlah keseluruhan yang telah diberikan untuk keempat-empat PPV integrasi tersebut. 150 petugas kesihatan dan sukarelawan akan membantu kelancaran program imunisasi berkenaan. Selain di Shah Alam, 3 lagi PPV integrasi yang mula beroperasi hari ini di Lembah Kelang ialah PPV World Trade Center Kuala Lumpur, PPV Aziata Arena Bukit Jalil dan PPV Soka Gakkai Klang. ...29 anggota pasukan Batalion 3 Pasukan Gerakan Am PGA Senoi Prak Kembido ditugaskan untuk membantu mengawal kawasan Pos Bihai, lokasi ancaman harimau di Gua Musang. Menurut Ketua Polis Kelantan, Datuk Syafiin Mahmat, pihaknya telah menerima permohonan daripada Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Perhilitan Kelantan untuk membuat kawalan dan mengesan harimau terbabit. Pasukan pertama melibatkan 19 anggota akan melapor diri pada 19 Januari ini. Kita tak nak satu, selagi usaha kita belum selesai, mereka ni tidak dibenarkan keluar ke sama ada ke nak cari makan dan sebagainya sebab dalam hutan ni bahaya kan. Dan saya dimaklumkan juga agensi-agensi berkenaan telah pun menghantar bekalan-bekalan makanan kepada penduduk-penduduk yang terjejas. Beliau memberitahu pemberita selepas merasmikan program New Year Ride di Balai Polis Wakaf Baru. Menurutnya, pasukan berkenaan dilihat lebih sesuai untuk menjaga kawasan berkenaan. Penugasan yang diberikan akan ditetapkan setibanya pasukan berkenaan di Gua Musang nanti. Satu jawatankuasa khas perlu ditubuhkan untuk memperkasa usaha konservasi penyu secara lebih serius demi menyelamatkan kemandirian haiwan terancam itu. Peruntukan dan tenaga pakar khusus dari pelbagai jabatan dan agensi kerajaan, Universiti Pertubuhan Bukan Kerajaan, sektor korporat dan komuniti nelayan tempatan juga perlu disediakan untuk menyokong usaha konservasi berkenaan. Ketua Makmal Penyelidikan Luar Institut Oseanografi dan Sekitaran Universiti Malaysia Terengganu, Dr. Muhammad Uzi Rosli berkata, sejak kebelakangan ini kes kematian penyu semakin meningkat. Sekaligus memberi petunjuk sudah tiba masanya untuk kerajaan lebih serius dalam mencari punca kematian haiwan berkenaan. Jelas Dr. Muhammad Uzi, setiap kematian penyu perlu dibuat bedah siasat oleh pakar autopsi untuk melihat punca kematian sebenar secara saintifik. Sebelum ini, 2 punca kematian yang kerap dilaporkan ialah tertelan plastik dan lemas kerana terperangkap dalam pukat nelayan. Mengulas lanjut, beliau berkata, usaha menyelamatkan penyu sama pentingnya dengan usaha kerajaan memastikan kelestarian industri perikanan negara. Kemungkinan tambah hat menanti apabila anda dikuasakan oleh jalur lebar Unify Home.
Selami emosi dan rasai keterujaannya. Dengan Unify Mobile, setiap detik pasti tidak akan terlepas. Serta kongsi kegembiraan dengan mereka yang amat bermakna. Nikmati 100,000 jam hiburan pilihan anda. Unify duniamu bila-bila masa, di mana-mana sahaja. Baik, keadaan banjir di Segamat Johor pulih lebih 98% dengan 3 pusat pembinaan sementara PPS masih dibuka. Pegawai daerah Segamat Hasrin Kamal Hashim berkata ia melibatkan kawasan Kampung Batu Badak, Gemerih dan Kampung Sedeng. Sehingga kini 74 penduduk terjejas ditempatkan di PPS Sekolah Agama Gemerih, manakala 3 penduduk di PPS Balai Raya Gemerih. PPS khas Dewan Serbaguna Jalan Genuang pula dibuka sebagai persediaan menempatkan penduduk terjejas positif COVID-19. Pihaknya akan membuat penilaian dalam masa terdekat bagi memutuskan penutupan PPS terpapit. Sampai penghujunglah. Tinggal sikit lagi, itu pun kalau kita tahu, kita faham bahawa kampung-kampung yang terlibat ni memang paling mula dan paling akhir sekali akan balik ke rumah masing-masing. Sehingga kini, 118 permohonan bantuan pasca banjir telah diluluskan. Sementara itu, di Muar, banjir sudah pulih sepenuhnya. Perkembangan selanjutnya, kita bersama wartawan Nur Azizah Drahman. Silakan. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Perkembangan banjir di Johor, saya kini masih berada di Muar dan bersama saya ketika ini iaitu pegawai daerah Muar, Tuan Haji Mustafa Kamal, Datuk Haji Samsudin. Kita ingin mengetahui Tuan Haji mengenai perkembangan terkini banjir di daerah Muar khususnya. Terima kasih RTM. Pertama sekali saya ingin merapatkan rasa syukur Allah Subhanahu Wa Taala kerana banjir di Muar telah pun berakhir. Alhamdulillah, petang semalam PPS terakhir di Kampung Jauh telah pun ditutup dan kerja-kerja pembersihan telah pun dimulakan, mencuci rumah dan lain sejak 3 hari bulan sebenarnya, dan yang terakhir semalam di Kampung Jawa. Dan hari ini alhamdulillah pihak saudara volunteers bersama sukarelawan di bawah Kementerian Belia dan Sukan masih lagi buat pusingan kali kedua, membantu mencuci perabot, pinggan mangkuk dan sebagainya. Alhamdulillah, peninjauan saya di beberapa lokaliti di Sungai Berani, di Liang Batu, di Kampung Jawa nampak hampir selesai alhamdulillah. Dan pada hari ini saya bersama pihak Jabatan Kebajikan Masyarakat sebenarnya melawat beberapa rumah untuk menalpasti apakah lagi bantuan dan keperluan yang perlu kami salurkan. Jadi antara perkara yang kami buat hari ini ialah membuat bantuan emosi dan bimbingan dan kaunseling dan menalpasti beberapa rumah yang mana ada warga emas yang tak ada kemampuan, dan esok kita akan bantu untuk semua dah cuci dah, nak kemaskan balik untuk rumah. Dan bantuan-bantuan yang telah disalurkan oleh lebih daripada 30 NGO ke PKOB sehingga semalam telah selesai kita salurkan. Dan ada 3 kategori. Pertama, bagi mereka yang menduduki PPS. Kedua, yang terputus hubungan. Dan yang ketiga ialah mereka yang tidak terputus hubungan tetapi pada akhir Disember dan Januari tak dapat bekerja. Umpamanya perkampungan orang asli di Bukit Panjang, kita juga beri bantuan. Dan kebanyakannya mereka beri bantuan tidak kurang daripada 2 atau 3 pusingan yang kita beri. Dan pihak DKR bersama Majlis Darma dan teknikal pejabat daerah telah pun siap buat penilaian kerosakan rumah, dan kita bercadang esok kita akan perakukan pada pihak Pejabat Pemadam Negeri Johor untuk penyaluran bantuan baik pulih rumah dan juga kerosakan perabot insyaAllah. Dan Tuan Haji juga selaku penyelaras di peringkat daerah, macam mana Tuan Haji melihat penyelarasan agihan bantuan kepada semua penduduk terjejas ni? Alhamdulillah, dengan adanya idea daripada kerajaan negeri supaya meletakkan semua di PKOB, maka kita menetapkan penghulu ketua kampung dan tetuasa penduduk kampung untuk menentukan ke manakah patut disalurkan. Jadi dengan demikian saya dapati saluran ini bukan sama rata tetapi adil. Adil maksudnya yang lebih terkesan mendapat lebih.
kerana jenis bantuan ini tak bilangannya tak sama ketua isi rumah. Umpamanya rumah yang terkesan teruk, bantuan tilam ataupun bantal akan disalurkan, dan insyaAllah kita akan terima lagi bantuan berbentuk tilam pada hari Senin ini. Kita akan hantar ke rumah-rumah yang terkesan teruk. Selepas ini adalah pasca banjir dan penduduk terjejas memulakan kehidupan semula. Jadi apa harapan daripada Tuan Haji selaku pegawai daerah di sini? Tuan Masali, saya mengharapkan bantuan perabot dan juga baik puluh rumah yang kerajaan telah janjikan akan dapat segera disalurkan, dan bagi nilai lebih RM5,000 juga supaya kaedah perolehan dapat dipercepatkan, supaya keperluan asas bila dia punya basic need selesai, dah tentulah mereka terfokus untuk terus bangkit. Maklumlah kita baru saja hampir bangkit daripada pandemik, jadi bila diuji dengan musibah banjir ini. Tapi saya nampak bila ada kebersamaan antara agensi, komuniti dan seluruh persatuan bulia negeri Johor maupun peringkat kebangsaan, dia nampak ringan dan mudah untuk kita lalui bersama. Dan saya nampak perjalanan banjir pada kita pada kali ini berjalan dengan lancar dan penuh harmoni. Alhamdulillah. Baik, demikian tadi kita telah pun bersama Tuan Haji Mustafa Kamal, Datuk Haji Syamsuddin iaitu pegawai daerah Muar mengenai perkembangan banjir di Johor. Dan sepanjang penelitian dan tinjauan saya di Muar ini, keadaan telah pun beransur pulih dan semua penduduk telah pun kembali ke kediaman masing-masing. Baik, sekian dulu laporan saya dari Muar Johor untuk berita RTM pada petang ini. Serahkan kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri. Baik, terima kasih Azizah dengan laporan dari Muar. 200 sukarelawan Kementerian Belia dan Sukan turun padang membantu penduduk terjejas banjir di tiga kampung di Muar Johor. Bantuan meliputi agihan keperluan harian dan membersihkan rumah penduduk. Menteri Belia dan Sukan Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu berkata, kemudahan sukan yang rosak turut dibersihkan dan dibaiki untuk kemudahan masyarakat setempat. Kita di fasa untuk membantu mereka mendapatkan bantuan untuk meneruskan kehidupan, untuk mendapatkan dapur, untuk memasak, tilam untuk ditidur, bantal, bahan makanan kering dan bantuan-bantuan lain. Selain daripada itu juga, jika ada rumah-rumah yang masih perlu dibersihkan, kami juga bersedia untuk membersihkan kawasan. Beliau berkata demikian selepas program sukarelawan pasca banjir di Kampung Sungai Berani Muar. Penduduk yang ditemui turut gembira dengan program yang dijalankan sekaligus membantu mereka memulakan kembali kehidupan selepas banjir. Rasanya lapang sikit. Ada juga orang daripada luar-luar ni nak datang. Jadi kita dalam susah-susah ni, ada juga orang nak nolong kita. Barangan dalam rumah ni boleh katakan semua habis dah. Musnah. Dengan bantuan ni dapatlah sebanyak sedikit meringankan beban saya dan semua kampung lah. 176 penduduk di Kampung Lenga, Kampung Jawa dan Kampung Sungai Berani mendapat manfaat daripada program berkenaan. Banjir yang melanda Johor sejak 3 Januari lalu terus mendapat perhatian pelbagai pihak termasuk sukarelawan dari seluruh negeri. Bantuan sukarelawan terlibat sekaligus menunjukkan semangat keluarga Malaysia begitu menebal dalam membantu masyarakat terlibat ketika ditimpa kesusahan. Tinjauan RTM di beberapa kampung di Muar mendapati sukarelawan giat membantu penduduk sehingga kerja pembersihan kediaman mereka selesai. Dengan semangat kerjasama yang tanpa berbelah bagilah, sebab mereka start masuk bermula jam 8 pagi dan habis sehingga pukul 6 petang. So kita pun tak ada menyediakan apa-apa kecuali kita sediakan makan minum saja. Semangat diorang sangat-sangat untuk membantu. Saya rasa tanpa bantuan mereka, bangsa-bangsa banjir untuk menghadapi hidup-hidup selepas banjir ini amat peritlah bagi saya. Alhamdulillah, memang ringan sangat. Pinggan mangkuk semua dah settle diorang buat. Tinggal saya basuh-basuh baju je lah kan, barang-barang basah, sebab kita nak recycle balik mana yang boleh bagi terbakar, tak boleh kita buang kan.
Walaupun banjir yang melanda beberapa negeri sudah pulih sepenuhnya, namun usaha membantu penduduk terjejas masih giat dilaksana pihak berkaitan serta badan bukan kerajaan NGO. Persatuan OKU Central antara NGO yang turun padang menghulurkan sumbangan. Menurut Presidennya, Datuk Ras Adiba Razzi, bantuan yang disampaikan ialah barangan keperluan asas, sumbangan pelbagai pihak melibatkan nilai keseluruhan RM200,000. Kami telah pun pergi di beberapa negeri lain, Selangor, ya, di Melaka dan juga di Pahang dan di Negeri Sembilan. Di kawasan-kawasan bukan sahaja di yang banjir tetapi yang tanah runtuh juga. Dan antara bekalan yang kami bawa selain daripada bekalan makanan dan air adalah juga macam tilam, toto dan juga tempat masak. Pasal kadang-kadang dekat tempat kawasan-kawasan mereka tu tidak ada lampu, jadi kami pun ada memberi sokongan daripada torchlight, ya, lampu suluh semua tu. Beliau ditemui pemberita selepas menyerahkan sumbangan kepada Ketua Menteri Melaka, Datuk Seri Sulaiman Mat Ali di Seri Bendahara AIKRO. Sumbangan tersebut akan diagihkan kepada penduduk terjejas banjir di daerah Jasin. Tiada keperluan untuk bubar Dewan Undangan Negeri DUN bagi membolehkan pilihan raya umum PRU DUN Johor diadakan. Timbalan Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu, Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu berkata, fokus ketika ini membantu rakyat yang ditimpa musibah banjir. Sebaiknya cari jalan untuk bekerjasama buat masa ini sehingga keadaan semakin pulih, barulah kita mula berpolitik balik. Itu saranan daripada saya, tetapi siapalah saya kalau orang tak nak dengar, tidak juga. Tentunya kalau ada orang yang ada kepentingan peribadi, tentunya mereka ialah terpaksa selamatkan diri masing-masing. Beliau namun menegaskan sekiranya pembubaran berlaku, parti itu akan mengambil bahagian seperti biasa. Datuk Seri Ahmad Faizal berkata demikian selepas program sukarelawan pasca banjir KBS di Kampung Sungai Berani, Lengah Muar. Mengulas mengenai kerjasama Bersatu Barisan Nasional, beliau memberitahu pihaknya memberi sokongan baik kepada Perdana Menteri dan pemimpin Barisan Nasional. Rabu lalu, Menteri Besar Johor, Datuk Asni Muhammad memaklumkan beliau masih memantau keadaan semasa berhubung keperluan mengadakan PRU DUN Johor. Hari keputeraan yang di Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Mukhris Ibni Almarhum Tuanku Munawir tahun ini disambut sederhana. Beberapa program dirancang akan diadakan di satu-satu kawasan di seluruh negeri bermula 14 Januari sehingga Mac tanpa melibatkan kelompok yang besar. Ikuti laporan Nora Syikin Harun. Hari Keputeraan Tuanku Mukhris dianggap tanda kebesaran masyarakat di bumi adat berpatih. Justru menurut Menteri Besar Negeri Sembilan, Datuk Seri Aminuddin Harun, sambutan ulang tahun ke-74 tahun ini pasti bermakna walaupun disambut mengikut SOP. Ini adalah lambang kita, lambang rakyat Negeri Sembilan, hari kebesaran yang disambut oleh masyarakat Negeri Sembilan. Kerana itu kita masih mengadakan program dalam suasana SOP yang ditetapkan. Kita mematuhi SOP yang ditetapkan dan kita berharap kita dapat mengawal dan mengikut SOP yang diberikan kepada pihak penganjur. Sementara itu, Pengarah Lembaga Muzium Negeri Sembilan, Dr. Randes Syamsuddin Ahmad berkata, selain rasa syukur, sambutan itu juga dipenuhi dengan unsur-unsur adat berpatih yang dibawa oleh baginda sebagai raja kepada luak-luak yang terkandung dalam adat tersebut. Kita mesti tahu asal usul kita, asal kita, kita sebagai satu masyarakat yang berlatar belakangkan orang Melayu. Jadi kita cakap Melayu, kita ada budaya kita. Kita ada adat kita. Kita ada resap kita. Dari segi siapa kepimpinan kita terisi, berarti raja. Siapa raja kita? Siapa undang kita? Siapa penghulu kita? Yang kedua, sedikit dia, kita tahu di mana kita duduk. Tuanku Mukhris dalam titah baginda pada Majlis Istiadat Pengurniaan Darjah Kebesaran, Bintang dan Pingat Negeri Sembilan turut menzahirkan rasa syukur kerana dikurniakan kesihatan dan kesejahteraan. Alhamdulillah, kerana dengan limpah rahmat dan izinnya juga,
Peta dikurniakan kesihatan dan kesejahteraan untuk menyambut ulang tahun keputeraan yang ke-74 serta dapat bersama-sama Tengku Amat Besar berangkat hadir bagi menyempurnakan istiadat pengurniaan darjah kebesaran bintang dan pingat pada pagi ini. Adinda Baginda Tunku Deborah turut berkongsi kenangan bersama Tuanku Muhriz. Saya suka bawa buku cerita, baca dalam bilik dia. Itu adalah masa one time sebelum dia pergi ke England. Saya punya buku lah. Bukan dia punya, saya punya. Saya mengacau dia lah katanya. Dirgahayu Tuanku. Beberapa program telah dilaksana di seluruh Negeri Sembilan bagi meraikan Hari Keputeraan ke-74 yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Muhriz Ibni Almarhum Tuanku Munawir. Meskipun dalam keterbatasan akibat COVID-19, bagi rakyat jelata, Hari Keputeraan ini merupakan ruang untuk sama-sama mensyukuri naungan paduka Tuanku, menjunjung kasih Tuanku, daulat Tuanku. Patik Merafak Sembah mengucapkan selamat ulang tahun Hari Keputeraan ke-74. Ke bawah duli Yang Maha Mulia Tuanku Muhriz Ibni Almarhum Tuanku Munawir, patik serta seluruh rakyat jelata mendoakan agar Tuanku sentiasa di bawah lindungan Allah SWT dan terus memayungi rakyat jelata daulat Tuanku. Ampun Tuanku, bagi pihak Kekanda Tunku N serta seluruh perabat diraja Negeri Sembilan, Adinda Merafak Sembah dan mengucapkan setinggi-tinggi tahniah buat Tuanku sempena Hari Keputeraan Tuanku yang ke-74. Adinda mendoakan agar Allah lanjutkan usia Tuanku di dalam keadaan sihat walafiat, dilimpahi rahmat dan diselubungi taufik dan hidayahnya untuk terus menelajui negeri dengan penuh keberkatan, keadilan dan kebijaksana. Dirgahayu Tuanku. Happy birthday Abang. Love you. Laporan Nura Syikin Harun untuk Berita RTM. Perkembangan dari negeri di bawah bayu. Sabah berharap ramai pelancong dari China tiba apabila sempadan negara dibuka. Perinciannya bersama Konstantin Palawan. Silakan, Konstantin. Baik Azam, Sabah berharap ramai pelancong dari China akan datang melawat negeri ini apabila pintu sempadan negara dibuka semula kepada pelawat antarabangsa. Ini kerana sektor pelancongan Sabah banyak bergantung kepada pelancong asing terutama dari China bagi membantu merancakkan semula aktiviti berkenaan yang terjejas teruk akibat pandemik COVID-19. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor berkata demikian dalam kenyataan yang dikeluarkan sempena kunjungan hormat Konsul Jeneral Republik Rakyat China di Kota Kinabalu, Liang Kaidi ke kediaman rasmi Ketua Menteri di Sri Gaya di Kota Kinabalu. Dalam kunjungan ini, Liang memberikan taklimat kepada Datuk Haji Ji mengenai perkembangan terkini di China serta usaha-usaha yang dilakukan oleh pejabatnya dalam membantu mempromosi Sabah sebagai destinasi pelancongan, pelaburan dan perdagangan. Sebanyak 5 pos kawalan baharu membabitkan sempadan Malaysia-Indonesia dijangka siap pada penghujung tahun ini. Sejumlah 2 daripada pos kawalan berkenaan dalam pembinaan, sementara 3 lagi bakal dilaksanakan. Menurut Panglima 5 Brigade, Brigadier General Saiful Bahari Zainul, 5 pos kawalan baharu ini merupakan tambahan kepada 6 pos kawalan sedia ada, menjadikan jumlah keseluruhan 11 pos kawalan bagi sempadan Malaysia-Indonesia. Kita sedang dalam usaha memperkukuhkan sempadan antara Sabah dan Indonesia. Ketika ini, 2 pos sedang dalam proses pembinaan di sempadan Sabah dan Sarawak dan 3 buah pos baru akan dibina pada tahun ini. 2 sedang dalam pembinaan, 3 akan dibina baru pada tahun ini.
Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas program perbarisan Hari Ulang Tahun Brigade Kelima Infanteri Malaysia ke-58 di Kem Lokawi, Kota Kinabalu. Dalam perkembangan berkaitan, Brigadier General Saiful Bahari memaklumkan fasiliti Angkatan Tentera Malaysia ATM antaranya di Camp Paradise Kota Belud akan diperkasa melibatkan pertambahan anggota tentera dan aset ketenteraan. Selain itu, lebih banyak kamp tentera akan diwujudkan pada masa akan datang. Antara pengisian program ini termasuk pemeriksaan perbarisan dan penyampaian anugerah Best Soldier of the Year, pasukan batalion tempur khidmat terbaik dan pasukan tempur terbaik selain demo kompetensi 3 Regimen Askar Melayu Diraja RAMD. Sebanyak 102 aduan diterima Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN-HEP di seluruh negara sehingga minggu kedua tahun ini. Menterinya Dato' Sri Alexander Nanta Linggi berkata antara aduan berkenaan melibatkan kenaikan harga barangan, kekurangan bekalan dan aduan lain seperti ketidakpatuhan prosedur operasi standard SOP. Beliau tidak menafikan tahun 2022 berlaku kenaikan harga barangan namun hanya berlaku di kawasan tertentu sahaja dan percaya kerajaan mampu menangani sekaligus menyelesaikannya. Melihat kepada bagaimana kita ada strategi, ya, langkah-langkah sepatutnya kita ambil untuk kita membantu dalam mengurangkan beban harga yang sudah naik ini. Kementerian melihat kepada strategi-strategi yang lebih menyeluruh. Sebab itu yang terlibat Kementerian Kewangan, Kementerian Ekonomi, Pertanian dan Industri Makanan dan sebagainya bersama kami KPDN-HEP. Beliau berkata demikian kepada media semasa melancarkan program jualan keluarga Malaysia PJKM 2022 bagi kawasan Tawau di perkarangan letak kereta Pasaraya Bataras di Tawau. Tahun lalu, KPDN-HEP merekodkan 1,419 jumlah aduan. Ditanya mengenai aduan ketiadaan bekalan minyak masak bersubsidi 1 kilogram di Pantai Timur Sabah, Dato' Alexander berkata pihaknya akan berusaha menangani masalah berkenaan. Beliau tidak menafikan antara faktor utama kekurangan bekalan termasuk minyak masak bersubsidi di Tawau adalah disebabkan penyeludupan barangan kawalan berkenaan di sempadan negara jiran. Susulan penutupan sementara laluan pejalan kaki Jambatan Gantung Kampung Nelayan Tengah Sibugal Besar Batu 10 Sanakan atas faktor keselamatan. Penduduk di tiga kampung dinasihatkan agar tidak menggunakan jambatan terbabit dan patuh arahan penutupan dikeluarkan pihak berkuasa. Langkah berkenaan penting bagi mengelak sebarang kejadian tidak diingini berlaku. Ahli Parlimen Libaran Datuk Zakaria Muhammad Idris berkata justeru penduduk disaran menggunakan laluan jalan utama untuk ketiga-tiga kampung berkenaan sepanjang tempoh penutupan tersebut. Saya mohon supaya semua penduduk kampung yang ada sekarang menggunakan jambatan gantung ini, tolonglah janganlah melintasi jalan ini kerana jalan ini dikategorikan oleh kerajaan atau JKR tidak selamat untuk kita lalui. Kerajaan dan saya sendiri sudah memohon kepada kerajaan untuk kita selesaikan sama ada kita buat satu jambatan konkrit ataupun jambatan gantung yang paling terbaik untuk rakyat di sana. InsyaAllah. Beliau ditemui RTM di Batu 16 Sandakan. Sementara itu, penduduk kampung nelayan yang ditemui bersetuju arahan pihak berkuasa yang menutup sementara jambatan gantung tersebut demi keselamatan semua pihak. Sangat-sangat saya setuju supaya tidak kita merugui lagi untuk anak-anak yang pergi sekolah. Ini berterima kasih juga sama pihak kerajaan dalam buat arahan begini, buat penutupan. Kami tidak ada merasa orang bilang kecil hati, kami senang hati. Terdahulu, Majlis Perbandaran Sandakan mengeluarkan notis penutupan laluan pejalan kaki jambatan gantung berkenaan atas faktor keselamatan berkuat kuasa Rabu lepas sehingga kerja-kerja pembaikan selesai. Jambatan gantung sepanjang 150 meter ini merupakan penghubung dan laluan alternatif penduduk di tiga buah kampung iaitu Kampung Nelayan Tengah, Sibugal Besar dan Kampung Pampang. Institut Seni Sabah SIA menawarkan RM1 juta bantuan biasiswa tambahan kepada pelajar yang layak mengikuti pelbagai bidang pengajian di SIA tahun ini. Demikian dinyatakan Ketua Pegawai Eksekutif SIA, Dayang Masuri Abdul Rahim.
Menurut Dayang Mahsuri, pihaknya juga merancang untuk menaik taraf SIA kepada kolej universiti selain berkolaborasi dengan institusi pendidikan lain untuk meningkatkan kualiti pendidikan. Peranan kami ialah mendidik para pelajar dan juga orang-orang sekeliling, especially orang Sabah, tentang kepentingan seni dan juga muzik dalam membantu industri seni dan juga industri muzik. Beliau menyatakan demikian kepada RTM sempena Majlis Makan Malam Tahun Baru China dan sambutan ulang tahun ke-32 SIA di Kota Kinabalu. Dalam majlis ini, 5 pelajar SIA menerima anugerah pengiktirafan bantuan biasiswa bagi tahun 2020-2021 dengan jumlah keseluruhan RM200,000. Anugerah disampaikan Ahli Dewan Undangan Negeri dilantik, Datuk Seri Panglima Yong Tek Lee. Baik, paparan berita tadi mengakhiri perkembangan dari negeri di bawah bayu bersama saya Konstantin Palawan. Untuk lebih banyak perkembangan semasa, teruskan kesetiaan anda bersama Berita Wilayah, kembali bersama Azam di Angkasa Puri. Silakan Azam. Ya, baik, terima kasih Konstantin, langsung dari Sabah. Baik, 7 klinik swasta laksana program vaksinasi. Untuk paparan berita dari Pulau Mutiara Laut China Selatan, kita bersama-sama Harji Jack di Labuan. Silakan Harji. Kualiti ruang udara Labuan berjerebu, namun indeks pencemaran udara IPU menunjukkan ia masih pada tahap sederhana. Pengarah Jabatan Alam Sekitar Labuan, Amir Hamzah Musa berkata, situasi jerebu itu mula dikesan sejak Selasa lalu. Tinjauan kru RTM mendapati keadaan berjerebu di seluruh kawasan Labuan. Keadaan ini mungkin disumbangkan oleh faktor angin yang bertiup agak kencang, dan daripada semakan jabatan ini, jerebu ini adalah jerebu merentas sempadan, di mana ia daripada luar Labuan. Daripada semakan jabatan juga mendapati tidak ada sebarang pembakaran terbuka ataupun tumpuk panas yang dikesan di Labuan. Beliau seterusnya mengingatkan warga Labuan agar tidak melakukan pembakaran terbuka bagi menjamin kesihatan dan kesejahteraan rakyat. Pihaknya juga sentiasa melakukan rondaan bagi memastikan tiada aktiviti pembakaran terbuka dilakukan. Sekiranya berlaku, individu terbabit akan dikenakan kompaun. Bagi memberi peluang dan keselesaan kepada penduduk setempat untuk mendapatkan suntikan vaksin COVID-19 dan dos penggalak, Jabatan Kesihatan Labuan bekerjasama dengan 7 klinik swasta di Labuan. Pengarah Kesihatan Labuan, Dr. Ismuni Buhari berkata inisiatif itu bagi membolehkan penduduk mendapatkan suntikan vaksin di klinik swasta selain klinik kerajaan, iaitu Klinik Kesihatan Membidai dan PPV Dewan Darul Kifayah. Kita ada 7 buah klinik yang memberi perkhidmatan untuk pemvaksinan tersebut. Sekitar bandar yang akan memberi perkhidmatan pemvaksinan. Kalau macam dulu kita banyak PVV, sekarang ni klinik-klinik swasta sebenarnya telah pun dibayar untuk memberi program pemvaksinan kepada warga Labuan. Beliau menyatakan perkara itu menerusi temubual segmen Roja-Roja Labuan FM. Sehingga semalam, Labuan mencatat 26,254 atau 26.4% pemberian keseluruhan suntikan dos penggalak. Sementara itu, kru RTM Labuan berkesempatan meninjau 7 klinik swasta terlibat. Selain warga Labuan, pengamal perubatan bertugas yang ditemui juga memberi reaksi positif. Mereka berharap kerjasama yang dijalin dapat membantu meningkatkan kadar vaksinasi Labuan dengan segera. I think untuk memudahkan semua warga Labuan. Kalau ramai orang, ramai klinik yang join kan, warga Labuan boleh cari bah. Senang saja masuk, register, dapat sudah. And then you know very well kan, sekarang kan kami ada Omicron. So vaccine is the only way to go. Saya syorkan warga Labuan kalau boleh, datanglah ramai-ramai. Ke mana-mana klinik yang offer booster shot. We just want to support KKM as well in this vaccination program lah. Mau kasih meringankan beban petugas-petugas KKM juga lah, so we all can help out meningkatkan vaccination percentage in Labuan. So dapat melancarkan program vaccination ini, semua orang di Labuan is vaccinated lah. Jabatan Penerangan Japen Labuan akan meneruskan program Hebahan Bergerak Info on Wheels sebagai inisiatif menyampaikan maklumat kepada penduduk Labuan. Pengarahnya, Abdul Rasil Hajatil berkata, tahun lalu, 300 Info on Wheels dilaksanakan di 27 kampung dan sekitar bandar Labuan. Antaranya,
hebahan pematuhan prosedur operasi standard, hebahan keluarga Malaysia serta hebahan peralihan fasa pandemik kepada endemik. Tahun ini, Japin Labuan akan mencari inisiatif penyampaian yang baharu dalam pelaksanaan IOW untuk memastikan perkembangan semasa termasuk maklumat bencana sampai kepada warga Labuan. Supaya masyarakat ni mendapat gambaran yang jelaslah berkenaan dengan isu semasa. Bermasa sekarang ni kita memberi tumpuan kepada kesiapsiagaan bencana alam lah, khususnya banjir. Kita mengambil inisiatif untuk memberi penerangan supaya masyarakat ini mengambil maklum dan juga sentiasa siapsiaga dari semasa ke semasa. Beliau ditemui pemerintah di perkarangan Kompleks Kementerian Komunikasi dan Multimedia Labuan. Dengan itu, sekian paparan berita wilayah dari Labuan. Terus patuhi SOP ditetapkan, kembali semula ke Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Harji, langsung dari Labuan. Baik, untuk perkembangan cuaca semasa, langsung ke Met Malaysia bersama pegawainya Azirah Samsudin. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Met Malaysia telah mengemaskini amaran cuaca terperingkat dengan menamatkan amaran cuaca hujan berterusan bagi negeri Sarawak. Keadaan cuaca di negeri tersebut dijangkakan bertambah baik, namun bagi negeri Sabah, amaran cuaca peringkat waspada dikeluarkan bagi bahagian Kudat, Ranau, Sandakan dan Lahad Datu. Amaran ini berkuat kuasa mulai pada hari esok sehingga ke 18 Januari 2022. Hujan berterusan dan angin kencang diramalkan boleh berlaku di kawasan berkenaan dalam tempoh amaran ini berkuat kuasa. Justeru orang awam di kawasan yang terlibat diminta untuk berwaspada dan peka dengan keadaan cuaca semasa. Bagi kawasan perairan negara, Met Malaysia masih lagi mengekalkan amaran angin kencang dan laut bergelora kategori pertama, kedua dan ketiga di kawasan perairan yang bertanda kuning, jingga dan merah. Amaran ini pula berkuat kuasa sehingga ke 20 Januari 2022 dan amaran ini turut melibatkan kawasan perairan negeri Sarawak, Sabah dan Labuan. Ketinggian ombak dijangkakan boleh melebihi 4.5 meter dan keadaan ini adalah berbahaya kepada bot-bot kecil, sukan dan rekreasi laut termasuk aktiviti perkapalan, perkhidmatan feri dan aktiviti menangkap ikan. Di semenanjung Malaysia, berdasarkan kepada imej radar semasa, tiada hujan yang dicerap namun keadaan cuaca adalah mendung di sekitar Lembah Kelang. Bagi negeri Sabah dan Sarawak pula, hujan dan ribut petir di satu dua tempat kini berlaku di hampir kesemua bahagian di kedua-dua negeri berkenaan. Keadaan ini diramalkan akan berlanjutan sehingga ke awal malam nanti. Kebanyakan kawasan di sekitar semenanjung Malaysia dan di sekitar negeri Sabah telah mengalami pengurangan taburan hujan. Justeru orang awam diminta untuk tidak melakukan pembakaran terbuka. Sekian saja info cuaca pada petang ini. Saya Azirah Samsudin. Assalamualaikum. Seterusnya kita ke Sarawak, Bumi Kenyalang. Antara tumpuan, pusat pemindahan sementara PPS Dewan Kampung Jeriah Sibu ditutup pada satu tengah hari tadi. Perinciannya bersama Vanessa Mering. Silakan Vanessa. Ya Azam, pusat pemindahan sementara PPS Dewan Kampung Jeriah Sibu ditutup pada pukul 1 tengah hari tadi. Mengesahkan perkara ini, Menteri Muda Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Dun Nangka, Dr. Anwar Rapai memberitahu keputusan penutupan itu dibuat selepas mendapat maklum balas daripada pelbagai jabatan dan agensi antaranya Jabatan Bomba dan Penyelamat, Angkatan Pertahanan Awam dan Jabatan Kebajikan Masyarakat. Kru RTM yang membuat tinjauan ke PPS berkenaan tengah hari tadi mendapati penduduk terjejas banjir dan petugas mula sibuk mengemaskan barang masing-masing. Selain itu, beberapa penduduk yang ditemui juga berasa lega kerana dibenarkan pulang ke rumah selepas 4 hari berada di PPS itu.
rasa lega lah sebab balik ke rumah, tengok rumah, keadaan rumah macam mana. Syukur alhamdulillah diorang ada bantuan beras, mi dan macam-macam lagi lah. Jadi syukurlah boleh balik hari tu, harap kedepannya hujan pun reda and then hujan pun si membanjirkan semula dan orang madah. Kedepannya adalah untuk macam banjir pihak tempat kami orang kan pari tersemua kan, harap ada perkembangan terbaru je lah. Ada efek sikit lah. Daripada dekat situ pun si tentu tidur, bingung dekat rumah haji barang apa semua lah. Tapi alhamdulillah dapat pulang, harap dah hujan si agik kuat je lah. Jangannya banyak agik je lah. Tinjauan ke lokasi terlibat banjir turut mendapati air sudah pun surut dan hanya menenggelami sebahagian kecil jalan raya sahaja. Terdahulu, PPS ini dibuka sejak petang Rabu lalu menempatkan 46 orang daripada 5 buah keluarga. Dalam perkembangan lain, pelan induk pengurusan sistem perparitan di Sibu akan dibincangkan dalam satu mesyuarat pada 25 Januari ini. Ahli Dewan Undangan Negeri Dudong, Datuk Sri Tiong King Sing memaklumkan ia bagi mengenal pasti punca banjir yang melanda kawasan itu. Datuk Sri Tiong menerusi kenyataan mendedahkan mesyuarat berkenaan akan melibatkan pihak Majlis Perbandaran Sibu, Majlis Daerah Luar Bandar Sibu, Jabatan Perairan dan Saliran serta Jabatan Kerja Raya. Tegasnya, beliau akan mencadangkan kepada Ketua Menteri dan Kerajaan Persekutuan pelan yang dirancang kelak untuk mendapatkan dana yang diperlukan bagi menyelesaikan masalah banjir di Sibu. Beliau juga telah menyusuri sungai dan parit berdekatan Kampung Usaha Jaya Sentosa untuk mengenal pasti punca banjir yang melanda kawasan itu kini. Katanya tanpa kerja pengorekan yang cukup dalam, dasar sungai itu akan mengalami mendapan kelodak yang akhirnya menyebabkan sungai tersumbat sekaligus menjadi punca berlakunya banjir kilat setiap kali hujan lebat turun. Kerja penyelenggaraan sistem perparitan sedia ada juga perlu ditambah baik selain menaik taraf cerun dan kelebaran tidak sekata parit di kawasan itu. Beliau turut mencadangkan agar parit itu dinaik taraf kepada konkrit sebagai sebahagian daripada usaha mengelakkan banjir. Tambahnya, jambatan yang dibina di kawasan hutan simpan Bukit Lima Timur perlu dirobohkan terlebih dahulu kerana banyak tiangnya menghalang aliran sungai. Sementara itu, sejumlah RM289,066 telah diperuntukkan oleh Pusat Khidmat Dewan Undangan Negeri Dun Opar, Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN dan Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA bagi membantu membaiki rumah mangsa Ribut Taufan di Kampung Opar Bau baru-baru ini. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Opar, Billy Sujang, memberitahu setakat hari ini selepas 10 hari kejadian tersebut berlaku, 10 buah rumah yang mengalami kerosakan ringan telah berjaya dibaiki oleh kontraktor dan hanya tinggal 6 buah rumah lagi masih dalam proses dibaiki kerana mengalami kerosakan teruk. Saya sangat berhati dengan kerja-kerja yang telah dilaksanakan oleh pihak kontraktor. Walaupun masih ada banyak lagi yang perlu dilaksanakan, namun cuaca hujan dan sebagainya merencatkan kerja-kerja pembaikan inilah. Billy memberitahu demikian kepada pemberita selepas melawat ke semua rumah terlibat di Kampung Opar Bau hari ini. Salah seorang mangsa ribut yang ditemui, Nojiu Ngenang, memberitahu beliau berpuas hati dengan bantuan segera yang dihulurkan oleh pihak yang terlibat. Proses untuk membaiki rumah memang agak awal dia orang itu macam prepare lah. Tapi syukurlah kena sekarang ini kita tengok pada anda memang hampir siap lah. Boleh dikatakan hampir siap. Jadi bersyukur juga kepada YB yang memberi sumbangan bantuan sedikit banyak untuk membantu kami yang kena musibah inilah. Sementara itu, Billy turut memaklumkan peruntukan sebanyak RM10,000 telah disalurkan sebagai bantuan awal dan segera kepada mangsa-mangsa yang terpaksa dipindahkan ke pusat pemindahan sementara di Balai Raya Kampung Opar selain mereka menumpang sementara di rumah saudara mara masing-masing pada 4 Januari lepas.
sebuah pusat transit gelandangan PTG dikenal pasti di Miri untuk menempatkan sementara golongan gelandangan sebelum mereka mendapatkan pekerjaan. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Masyarakat Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata pihaknya akan turun meninjau ke lokasi tersebut pada 19 Januari ini selain berbincang dengan pihak yang berkaitan. Datuk Seri Fatimah menjelaskan sekiranya perjumpaan itu membuahkan hasil positif, maka ia akan menjadi tempat sementara untuk gelandangan tinggal di bahagian Miri. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan bengkel penetapan program dan intervensi sosial Majlis Pembangunan Sosial Sarawak di Miri hari ini. Selain itu ujarnya, PTG perlu mempunyai lokasi yang strategik memandangkan ia merupakan tempat persinggahan sementara kepada gelandangan untuk bermalam selain mengelak mereka tidur di kaki lima. So what we want to provide them with a place for them to sleep at night. Dan siang hari mereka bolehlah bersama ada pergi ke tempat kerja mereka atau mencari pekerjaan atau menjalankan aktiviti biasa mereka. The idea is just to, it is a transit center, bukan tempat yang permanent sifatnya. Datuk Seri Fatimah menambah sebahagian daripada tanggungjawab penyelaras PTG itu adalah untuk membantu gelandangan berdikari dengan menyediakan latihan bagi membolehkan mereka mendapatkan pekerjaan. Di PTG berkenaan kelak, turut menempatkan ruang kaunseling dan tempat tidur lelaki dan wanita serta ruang makan dan bilik perundingan. Dengan itu sekian berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Azam di Angkasa Puri. Baik, terima kasih Vanessa, langsung dari Sarawak. Perbuatan sekumpulan remaja menunggang motosikal tanpa mematuhi peraturan dan undang-undang jalan raya mengundang padah. 70 saman dikeluarkan atas pelbagai kesalahan dalam ops samsing jalanan di Jalan Alunan Pendang Kedah petang semalam. Ketua Polis Daerah Pendang, DSP Aris Syam Hamzah dalam kenyataan kepada RTM memaklumkan operasi dilakukan selepas mendapat aduan orang awam berkaitan aktiviti menunggang motosikal secara berbahaya di kawasan berkenaan. Dalam operasi selama 3 jam berakhir pukul 8 malam, 50 motosikal melibatkan 60 penunggang dan pembonceng yang majoritinya golongan remaja dan pelajar sekolah diperiksa. Antara kesalahan yang dilakukan adalah tiada lesen memandu, menunggang motosikal bawah umur, cukai jalan tamat tempoh dan tiada pelindungan insurans. Selain itu, kesalahan tidak memakai topi kleda, ubah suai kenderaan, aksesori tidak sempurna dan nombor pendaftaran tidak ikut peraturan. Sebuah motosikal turut disita dan dibawa ke Balai Trafik IPD Pendang untuk siasatan lanjut. Individu yang dipilih menjadi ahli Dewan Undangan Negeri ADUN perlu menjadi contoh dan teladan baik kepada rakyat. Menteri Besar Perak Datuk Seri Sarani Muhammad berkata, ia termasuk kewajipan mematuhi undang-undang negara kerana mereka adalah penggubal selain menjadi rujukan kepada komuniti di kawasan masing-masing. Sebagai pemimpin, kita semestinya lah mengetahui apa-apa perkara yang melanggar undang-undang ataupun tidak. Yang ketiganya, sudah tentulah sebagai pemimpin mana-mana parti pun, kita mesti well behave sebab kita adalah contoh dan teladan kepada rakyat ataupun penyokong-penyokong yang kita pimpin. Beliau mengulas kes seorang ADUN negeri itu yang ditahan kerana positif dadah dalam serbuan di sebuah pusat hiburan di Perai, Pulau Pinang Khamis lepas. Datuk Seri Sarani berkata, kes tersebut diserah kepada pihak berkuasa dan sebarang tindakan akan ditentukan setelah siasatan kes selesai.
Saudara remaja yang dimandikan seperti jenazah kerana cuba mencuri tabung masjid akan dibantu selepas dia selesai menjalani hukuman. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tugas-Tugas Khas, Datuk Dr. Abdul Latif Ahmad berkata, Daniel Iskandar, 19 tahun, perlu dibantu kerana dia bukan sahaja masih muda, malah mempunyai latar belakang sukar sehingga terjerumus dalam kancah dadah. Sehubungan itu, Datuk Dr. Abdul Latif mengarahkan Majlis Penyalahgunaan Dadah Malaysia MESSEC supaya mengesan Daniel untuk dibantu. Dia dah dihukum kan oleh mahkamah. Selepas ni saya dipahamkan bahawa rangkaian daripada MESSEC sedang mencari maklumat-maklumat yang lebih detail bagi apa Daniel nama dia. Daniel ini dikembalikan kepada status psychological yang normal lah. Kerana kita semua tahu, saya dapat faham bahawa dia dilahirkan dalam a deadlock family dan dia tidak mempunyai kasih sayang daripada seorang bapa dan seorang ibu. Dan obviously dia bukan seorang remaja yang happy, remaja yang gembira. Baik, permohonan bagi pengambilan pekerja warga asing dalam sektor yang dibenarkan akan dibuka secara berperingkat mulai 28 Januari ini. Menteri Sumber Manusia Datuk Seri M. Saravanan berkata ia bagi pengambilan 32,000 pekerja warga asing dalam sektor peladangan secara pengecualian khas. Manakala permohonan pekerja warga asing untuk sektor lain yang dibenarkan bagi penggajian pekerja asing termasuk sektor peladangan tanpa pengecualian khas akan mula dibuka pada 15 Februari 2022. Permohonan boleh dibuat majikan melalui laman web tertera. Datuk Seri Saravanan seterusnya mengingatkan majikan supaya mematuhi prosedur operasi standard SOP kemasukan pekerja warga asing yang ditetapkan. SOP merangkumi 4 fasa iaitu pra-pelepasan, semasa ketibaan, selepas ketibaan. Baik, kita ke perkembangan sukan. Musim baharu Liga Bola Sepak Tempatan menyaksikan Negeri Sembilan FC menggugurkan kesemua 4 pemain importnya musim lalu. Sekaligus skuad Hobin Jang Hobin bakal membawa masuk barisan import baharu untuk memperkukuhkan kedudukan mereka musim ini. Tiada kontrak baru ditawarkan kepada Arthur Kurha, Francis Kone, Elaine Akono dan Bae Bom Jun meskipun mereka berjaya membantu skuad pasukan muncul juara Liga Perdana 2021. Setakat ini, 2 pemain import baru telah dibawa masuk oleh jurulatih Cadevan iaitu bekas pertahanan import Sri Pahang FC, Harold Golan dan David Mawuto dari Ghana. Di bahagian pertahanan, beberapa pemain berpengalaman baru disenarai bagi mengharungi cabaran Liga Super. Sudah pasti, bagi Anas Rahmat, ia sesuatu yang diharapkan dapat mengukuhkan benteng Negeri Sembilan dengan adanya Golan dan bekas pemain Sarawak United, K. Jones. Dalam pada itu, 3 lagi pemain import baru yang dijangka akan beraksi di posisi serangan akan diumumkan oleh Negeri Sembilan dalam masa terdekat. Baik, saudara, berita wilayah 15 Januari 2022 berakhir di sini. Dapatkan perkembangan sahih seluruh negara melalui portal berita RTM di berita.rtm.gov.my. Keluarga Malaysia, sentiasa lindungi diri, lindung semua. Saya Azamuddin Hussein, dengan itu, Assalamualaikum dan insya Allah kita berjumpa lagi.